player-player senior macam Haris, Safwan, Syarisha, Baiki, semua cakap kita yang muda nak kena dengar lah. Suruh kerja, kerja. Kita kerja sama-sama. Okay, for musim tahun ni, kalau boleh kita nak lebih baik daripada tahun yang lepas lah. So, like macam aku cakap, kita kalau boleh nak, apa ni panggil, like groom the team as, as one. So, try to mingle around with the young one. Try to let them experience what is about SPL semua. So kalau boleh kita nak how to say, like bring them closer to us, like as a team, to make the team more better than last year lah. Okay, how you can see about Hougang join the SMJ Cup in Sabah for the preparation and pre-season for Hougang especially? Okay, for me, kalau untuk tournament macam gini is a good exposure lah for the young one, also for the rest of the team. So lawan macam Malaysia ni team memanglah kuat, tak kira JDT ke Sabah ke kalau mana-mana lah. So untuk kita as Singaporean main untuk macam tournament macam gini, lagi exposure untuk budak-budak, untuk kita sendiri boleh dapat rasa dan senang untuk kita nak prepare untuk season kita lah yang baru. Sebab saya tengok untuk kali ni punya SMJ Cup ni, kebanyakan Hougang bawakan player muda kan. So mungkin ini memberi experience pada orang, ataupun mungkin satu perubahan untuk Hougang memberi peluang pada player muda juga. Bagi saya memang dua-dua memang betul. Bawa barunya budak, yang muda, ataupun macam manalah untuk kita, kita cubalah. Kita cuba, like macam tadi saya dah cakap, kita cuba macam bawa diorang experience untuk this tournament, then dari situ then baru kita boleh tahu apa yang kita nak bikin, like macam improve in terms of strategy ke, improve in kita nak ability tu semua. Okay, kalau tak salah saya, Nazrul pernah main untuk Malaysia League bersama Lions tu lah, 2013 dengan 2014. Dan champion juga time tu. Mungkin boleh share sikit, mengimbau kenangan kembali ketika itu sehingga menjadi juara Malaysia Super League time tu. Oh, time tu tu rasa masih muda lagi. So, untuk saya, kalau time tu susah lah nak cakap macam masih muda. So, apa yang coaches ke player-player senior macam Haris, Safwan, Syarisha, Baiki, semua cakap, kita yang muda nak kena dengar lah. Suruh kerja, kerja. Kita kerja sama-sama. So dari situ kita boleh tahu macam mana nak motivate one another, even though you are young or you are, I mean, macam tak biasa dengan this environment. Dan lagi-lagi dengan Malaysia kat stadium penuh. So untuk kita rasa macam nervous lah. Tapi kalau dah biasa kan, so apa-apa pun, kalau ada crowd ke tak ada, kita still boleh main macam biasa. Macam Nazrul pernah main kat Malaysia kan, dengan pernah main kat Singapura, apa perbezaan mungkin boleh tengok dari segi competitive game ke environment game ke Malaysia Super League dengan Singapura? Kalau Singapura dengan Malaysia, kita beza dia crowd pun satu, then physical. Okay, Malaysia lebih physical, physical lah. Physical, habis lagi susah nak macam nak predict. Kadang-kadang kita nak main senang, kadang-kadang tak boleh. Nak kena main cepat, main cepat. So dari situ kita akan boleh, kita dari situ boleh nampak the beza lah daripada Singapore ni season dengan Malaysia punya. Nazrul pun masih main untuk national team kan. Macam ni lihat perkembangan sekitar pasukan Asia Tenggara lah, macam Malaysia, Singapura, Thailand, Indonesia sendiri lah, perkembangan bola sepak sendiri. Bola sepak sendiri sekarang kita baru ada head coach baru. So sekarang dia tengah tengok lah semua player-player yang kat Singapura ni, siapa yang boleh masuk, I mean like boleh call up untuk the upcomingnya World Cup qualifier lah. So dari situ kita boleh tahu apa yang coach baru yang nak. So kalau dia yang muda, kadang-kadang dia nak yang tu. So tak kisahlah, asalkan kita tunjuk yang kita boleh main,
Itu boleh lah. Okay, ni dah saya tanya pandangan dalam sendiri ya. So, kalau sekarang ni kalau tengok national team kebanyakan dah mula trend nak heritage player, pemain warisan sendiri. Kalau untuk Nazri sendiri, adakah benda itu bagus? Tak kisahlah untuk tim sendiri ataupun tim luar, ataupun untuk jangka pendek bagus ataupun jangka panjang dia memberi, tak memberi peluang kepada local player sendiri lah. Pada saya tak kisahlah dari macam naturalize ke apa ke, asalkan diorang tahu yang kita nak apa, yang coaches nak mandat in terms of macam playing style. Kalau orang ni dari luar negeri boleh main apa yang dia nak, then serahlah dengan coaches. Macam lepas Lions tu, Nazrul sama Hogang kan daripada 2015 sampai sekarang kan? 2016 sampai sekarang kan? So mungkin dalam masa jangka tu ada tak pernah dapat offer-offer kat luar ke, ataupun dekat Malaysia sendiri ke, tapi tak pergi ke? Kau tak ada, memang stay sini kan? Situ je lah. Okay. Okay, last lah, apa harapan Nazrul sendiri untuk team dan personal lah untuk season baru ni? Okay, untuk saya tahun ni macam tadi saya cakap, lebih baik daripada tahun yang lepas lah. Dan dari situ saya macam nak Hougang betul-betul lagi baik daripada tahun yang lepas lah. Dan sama macam kita player banyak masih muda, so diorang lagi banyak benda nak kena belajar. So dari coach, so apa-apa yang coaches ataupun training yang kena buat, so kita nak kena faham lah. Pasal tahun ni semuanya ilmu dia. Pasal saya semua ni dia punya team semua dah sama level pada saya lah. So siapa-siapa dalam club Singapore semua boleh menang. So Nazrul sekarang captain kalau salah. Ya, saya. Apa nasihat kepada Nazrul sebagai captain kepada pemain-pemain muda lah, especially dalam team, selalu beri? Oh, saya just main untuk diri sendiri, bukannya pasal main untuk diri sendiri lah. Like, be yourself. No matter what happen, you just have to try your best and do your best. Kalau if you are nervous or whatsoever, you still have to calm down and then relax, and then everything will go to the plan lah tadi.